dengar lagu tak? Tak dengar lagu? Lagu best. Tunggu sekejap Aina kena nyanyi. Since lagu kita tak nak keluar, kita nyanyi lagu-lagu If You Believe untuk untuk Coach Aina sekejap lagi. Kita play kemudian. Okay, Coach Aina, minta maaf banyak-banyak. Lagu saya tak nak keluar pula kat komputer ni. Jahat betul. Dia sabotage Coach Aina yang cantik manis dengan Dr. Hani ni. Hai semua, Assalamualaikum. Okay, tak apa. Nanti ending tu kita pasang lagu kan? Yes. Okay, Assalamualaikum. Hai semua. Okay, boleh tak saya nak tahu you all ni dengar tak suara saya? Kalau dengar, boleh type 1. Satu-satu lah. Tak nak satu-satu. Okay, wow. Sekarang kita dah ada 143 orang. Wah, tahniah-tahniah saya ucapkan kepada anda semua. Welcome to Online Breakfast Club. Okay, so hari ni kita ada topik yang saya rasa sangat dekat lah dengan saya kan. Dia sangat dekat dengan saya. Dan saya bukan nak mengajar, tapi saya just nak berkongsi pengalaman saya. Pengalaman saya. Sebelum tu boleh tak saya nak kenal audiens saya. Siapa kat sini first time join Online Breakfast Club? Saya, okay. Ada yang bertime-time boleh tulis bertime-time. Saya sangat suka Online Breakfast Club ni sebab apa? Kat sini kita belajar banyak and memang saya dapat banyak ilmu lah, senang kata kan dekat sini. Dan saya jadikan Online Breakfast Club ni bukan saya seorang yang join, tapi saya ajak kawan-kawan saya yang lain. Ajak family member sesempat lagi. Sebelum you all dengar sharing saya hari ni, boleh share. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest. Okay, Kak Nora stop dulu kot lagu sebab saya takut nanti live YouTube ni dia block. Okay, nanti kita pasang lagu tu. Alright, so kita pasang sendiri. Minta maaf banyak. Okay, tak apa. Alright, bertime. Thank you so much. Yes, betul. Nanti ada copyright. Nanti kan tak boleh dengar lagi yang recording punya. Alright, so boleh share link ni. Saya kalau boleh saya nak hari ni partisipan dalam 200 orang. Sebab apa? Saya nak share rahsia untuk orang-orang busy. Okay, sebelum tu saya akan share slide saya. Ya, saya share slide. Okay, boleh type dekat chat. Anda semua dari mana? Tahu ya, betul kamera. Saya dari Sungai Buloh. Anda dari mana? Jom share dekat chat sementara saya pasang saya punya slide ni. Oh, kita geng lah Sungai Buloh. Okay, kalau nampak chat saya boleh tulis nampak. Alright, so bismillahirrahmanirrahim. Topik kita hari ni nak kurus tapi busy. Siapa kat sini nak kurus tapi busy and suka makan? Saya. Okay, kita boleh geng. Alright, so Alhamdulillah saya just nak berkongsi. Sebab apa? Sebab saya seorang yang background saya seorang yang busy lah. Busy buat apa? Busy bekerja. Okay, dan topik ni bagi saya sangat dekat. Sebab apa? Coach saya mostly semua sama macam saya. Semua jenis yang busy, jenis tak sempat makan lah, jenis tak sempat masak lah. Siapa kat sini sama macam saya? Tak sempat masak, tak sempat makan, tak sempat tidur, segala semua benda lah tak sempat lah kan. Sebab busy kan. Dan saya percaya bukan saja untuk orang yang berkerjaya, tapi ibu-ibu seri rumah kan yang mana busy dengan anak-anak, busy menguruskan rumah tangga. Okay, so saya rasa topik ni anda boleh ambil mana yang baik dan boleh share dan boleh apply. Okay, so sebelum tu jom saya perkenalkan diri dulu. Baik, boleh mute siapa yang tak mute tu sebab saya ada dengar bunyi. Alright, so salam perkenalan. Nama saya Aina Nadirah Rokman. Biasa orang panggil saya Aina lah. Aina. Kalau orang panggil saya Nadirah tu saya tahulah dia kenal saya melalui social media.
Sebab social media saya letak Nadira Rohman. Tapi kat luar lebih mesra orang panggil saya Aina lah. Dan saya berusia 29 tahun, masih lagi single. Dan sekarang ni lokasi saya berada di Sungai Buloh. Hai Kak Aiza. Okay, dan latar belakang saya, background saya ada degree in accounting and finance, dan saya juga membuat ACCA, certificate profesional lah untuk accounting. Dan before this saya bekerja di saya merupakan auditor. Saya bekerja di salah sebuah big four company lah. Siapa tahu auditor tu apa? Auditor ni orang semua tak suka. Sebab apa? Sebab kerja nak minta dokumen je kan. So saya lah tu orang yang tak disukai. Klien kan rasa stres tengok saya. Tapi nak buat macam mana kan? Itulah saya punya kerjaya. So saya seorang auditor yang sangat busy, tak sempat masak, makan tu sempat sebab saya suka makan. Makan tu don't worry, tak ada masalah. Memang selalu sempatkan lah. Tapi saya tak sempat masak dan saya tak sempat tidur. Banyaklah benda saya tak sempat kan. So Alhamdulillah saya dah berada dalam circle wellness ni kan, circle online coaching, circle Herbalife ni dah selama 10 tahun pada ketika saya usia 19 tahun. Dan Alhamdulillah tahun ni baru je bulan lepas saya decide untuk melakukan apa yang saya suka ni, passion saya dalam nak membantu ramai orang untuk lebih sihat, untuk lebih confident, untuk lebih cantik kan. So saya decide untuk melakukan secara full time dan secara full hearted ni dah lama dah. Full hearted ni dah lama. So Alhamdulillah decide melakukan this business platform coaching ni sepenuh masa last month. Dan bagi mereka yang belum follow saya, boleh follow saya di Instagram Nadira Rohman. Okay, geng suka makan, geng suka masak. Okay, dan bagi mereka nanti you ambil gambar ni boleh tag saya. Okay, jomlah kita berkawan di social media. Alright, next saya nak share saya punya transformation. Sebelum saya share transformation saya, nanti saya tekan ni you all boleh type wow. Okay, so ready eh? Okay, ready? 1, 2, 3. Tulis wow. So saya, okay, inilah saya dulu. Dulu saya seorang yang aktif. Waktu daripada kecil saya seorang yang suka bersukan. Saya seorang yang suka hiking, suka larian. Saya masuk marathon, saya pernah lari 21 km. Saya boleh lari 5 km, 10 km. Dan saya memang aktif lah daripada kecil. Daripada kecil saya memang aktif. Dan Alhamdulillah, gemuk ya. Saya naik berat badan. Sebab apa naik berat badan? Sebab kita ingatkan dengan bersukan tu kita bolehlah turun berat badan kan. Tapi bila dah makin usia, makin busy, makin sibuk, tak sama. Kita punya lifestyle dulu, waktu kita banyak bergerak. Tapi now lepas saya dah mula bekerja, dah habis belajar, duduklah 24 jam. Siapa kat sini jenis busy duduk kan. Saya waktu saya bekerja audit kan, saya memang duduk tu boleh kata 24 jam tu saya duduk tu 20 jam tu duduk. 20 jam tu duduk lah. Memang sibuk lah, tak boleh nak bergerak daripada laptop ni yang memerlukan komitmen saya kan. Dan inilah hasilnya. Tapi saya suka makan banyak. Dan gambar yang kiri tu, waktu tu saya sambung ACCA, saya belajar full time. Time tu saya tak sedar saya naik berat badan 11 kilo dalam 1 tahun. Tanpa sedar. Sebab apa? Saya makan dengan hebatnya. Saya boleh makan coklat, Gold Whittaker. Siapa tahu yang petak besar tu kan? Whittaker's Almond Gold saya boleh makan. Saya suka benda tu. Saya boleh makan sekali hadap. Bayangkan saya boleh makan sekali hadap habis. Besar ni. Saya macam makan nasi tapi tak sedar. Sebab stressful. Kadang saya sangat stres belajar. Lepas tu lepas tu nak benda yang cepat kan, saya suka makan fast food, nak benda yang cepat saya order. Sebab apa? Masa tu saya ambil nutrition. Kat sini saya nak cerita, saya ambil nutrition for the past 10 years without fail. That is my breakfast for the past 10 years. I love my nutrition. Itulah breakfast saya yang paling saya suka lah. Tapi saya tak jaga makan. Sebab apa? Saya tak ada ilmu pemakanan yang betul. Dan Alhamdulillah saya decide untuk join program. Nampak tak? Gambar bukan teh ais. Saya decide join program and then saya belajar step by step. Sama seperti you all dalam ni. Saya percaya ramai yang first time kan bulan puasa ni join program. So sama juga seperti saya decide saya join program waktu bulan puasa 2020.
So jadi saya sama je dengan you all semua yang baru bermula ni, dan saya belajar step by step dan alhamdulillah improve better. Dan next, ni skin saya. Saya ada masalah skin condition yang mana dulu sebenarnya lagi teruk skin saya, tapi ni gambar yang betul-betul sebelum saya start program lah. Inilah akibat you makan makan apa? Makan tak sihat lah. You makan segala benda makanan lah, fast food, processed food, hard carbs kan, sugar, air manis non-stop, tu naik 11 kilo setahun tanpa sedar. Dan dia pun naik you are what you eat. Pernah dengar tak you are what you eat? Tulis kat chat you are what you eat. So saya naik skin, dia keluar dekat skin lah. So alhamdulillah after saya decide untuk jaga makan, saya decide untuk ubah mindset dulu. Dan alhamdulillah saya bagi peluang dekat diri saya untuk bermula sesuatu perkara yang baru. Walaupun saya dalam bidang ni dah 10 tahun, tapi saya empty my cup untuk belajar and learn new things. Dan alhamdulillah reshaping. Yang ni betul-betul yang gambar kanan ni betul-betul sebelum kita lockdown PKP kan. Lockdown PKP waktu tu saya kenapa saya macam tak boleh jadi, aku kena kurus, aku kena buat juga sebab semua je tak muat. So you all mesti ada why kenapa you bermula, betul. So waktu tu saya rasa nak bersila pun rasa tak best. Rasa semualah tak best. Rasa baju semua tak muat. Baju kurung saya semua tak muat. Saya nak pergi wedding kawan tak muat. Masa macam aku nak kena baju baru ke ni? Macam tu kan. So kat situ lah rasa macam okay, I need to do something. Dan alhamdulillah jemput online coaching, saya turun 10 kilo, makin reshaping dan lebih confident kan, lebih cantik gitu. So Muay Herbalife, saya nak share kan, saya kata saya ni siapa kat sini dah start join online coaching, saya percaya anda akan dapat kit peserta. Dalam kit peserta tu you akan dapat nutrition yang mana kita dah tukar makan pagi kita, dan kita akan dapat waktu sahur kan, kita makan sahur sekarang bulan puasa, sahur dan juga berbuka lah. Lepas tu you all makan macam biasa lah. Dan kenapa bagi saya this nutrition sangat membantu untuk saya, seorang yang sangat sibuk, sangat tak sempat nak cari makan apa. Memang this is my fast food for intelligent people gitu. So kat sini setiap hari sebelum saya pergi bekerja, ni kalau bukan bulan Ramadan lah kan, bulan Ramadan, this is my breakfast. Memang saya akan breakfast dalam kereta. Saya tak ada masalah, saya blend 2 saat dekat rumah, saya suka blend. Saya blend, saya bawa masuk kereta, adalah jam. Itulah rutin saya dulu, saya minum dalam kereta. Dan nampak tak yang kanan tu, semua tu saya angkut pergi client office. Sebab saya auditor, so saya banyak bergerak lah pergi office klien kan. Kita tak adalah kita punya designated lah macam okay lah ni aku punya almari nak susun semua, tak. Sebab saya memang mobile selalu, so saya memang bawa lah gendeng lah bag gabak besar-besar tu, saya letak semua dalam tu. Saya letak snacking saya bawa air. So preparation is very important, especially kalau you busy you kena prepare. So this is what I did. I prepare my breakfast, I prepare my lunch kalau saya tak sempat nak lunch, dan saya juga akan ambil nutrition. Malam saya makan macam biasa. Malam baru saya makan. Tapi kalau saya nak keluar makan, saya makan je lah. Dinner saya akan ambil ni balik lah. Tapi saya prepare snacking, saya prepare saya punya segala benda lah. Saya punya ni, nampak tak? Yang kanan sekali ni dekat si kereta ni adalah waktu malam. Waktu malam yang mana dah sampai waktu saya kena makan, saya lapar. So saya makan je lah. Saya nampak bancuh sangat mudah dekat dalam kereta. So that's why I love Herbalife and I love my nutrition. Okay, next saya akan cerita macam mana you anak bermula. Siapa kat sini busy? Siapa kat sini busy? Tak tahu kan? Tak tahu macam mana saya nak start ni kan? Okay, pertama, sebelum saya share tentang apa yang you all perlu buat untuk orang-orang busy ni, saya akan share apa benda utama yang you all perlu betul-betul faham. Alamak, sorry. Kenapa keluar macam tu? Okay, you all perlu faham. Kejap saya sorry, okay. So first, kena ada mindset yang betul. You kena ada mindset yang betul yang mana kalau nak turun berat badan ni, kita nak turun berat badan ni betul, setuju tak kalau saya kata kita nak sihat forever, kurus tu ialah bonus. Kalau setuju boleh type setuju. Sebab kita bukanlah nak turun berat bulan ni je dan raya nanti kita naik berat non-stop. Tak nak kan? So that's why kita perlu ada mindset yang betul yang mana okay, aku nak turun berat, aku nak sihat, aku nak ubah lifestyle aku sekarang ni sebab kesihatan. Sebab kesihatan yang lebih utama. Kurus tu bonus, along the way you akan dapat tu. Dan macam mana
Yang kedua, you kena ada circle yang betul. Circle yang betul ni mana you ada gang, ada kawan-kawan sekali. Contohlah ada kat office kan. Oh, kita buat together. Barulah you akan lebih bersemangat. Sebab apa? You ada circle yang betul yang sama-sama support. You pergi exercise sama-sama, jalan petang-petang, you pergi jogging together, you pergi hiking ataupun you pergi gym sama-sama. That is circle yang betul. Maknanya yang sama-sama nak achieve lah target. Nak achieve sama, nak sihat kan. Dan yang ketiga ialah you kena ada ilmu pemakanan yang betul. Kenapa saya kata ilmu pemakanan yang betul ni? Sebab kalau tanpa ilmu, kalau you buat tanpa ilmu, you buat ikut-ikut orang, that's why tak dapat result. Mungkin nampaklah 1 minggu, 2 minggu dapat result. Lepas tu kenapa tak jadilah. Lepas tu repeat balik, naik balik berat badan sebab you tak ada ilmu pemakanan yang betul. Dan yang keempat ialah you perlu ada orang guide. You perlu ada coach yang guide. Dan Alhamdulillah, saya sangat bersyukur saya jumpa coach saya dan saya join program coaching ni. Bagi kat sini yang dah join program boleh tak type kat chat, thank you coach. Kan? So, nombor 1 dan nombor 2 ni ialah sangat penting. Sebab apa? Tanpa mindset, tanpa circle yang betul, walaupun you ada ilmu pemakanan yang betul, coach yang guide, tapi kalau you tak ada 2 benda yang pertama ni, takkan jadi. Kenapa? Banyak dekat Instagram, banyak kat Facebook, banyak kat Twitter, orang share tips kan. Ilmu tu banyak kat semua tempat ada. Tapi kalau you tak betulkan mindset, aku sibuk lah, aku tak boleh lah buat ni, aku tak boleh. Kalau you tak ada mindset yang betul, mindset yang nak growth mindset, you tak boleh berjaya. Okay? Clear? Kan, thank you coach, thank you coach saya, coach Adus dan tim-tim Game Lantak lah semua. Dan next, okay. Jom pilih dalam ni dekat chat, type nombor 1, A, B, C, D. You all yang mana? Jom tulis dekat chat. A, busy tak sempat nak masak. A, busy tak sempat nak makan. B, busy tak sempat nak masak. C, busy tak sempat nak exercise. D, busy sangat ni, tak tahu nak mula dari mana ni. Cuba tulis, saya tengok. D, D ramai D busy sangat. Busy buat apa tu? Busy kan. Busy tak sempat makan, tak sempat masak, tak sempat nak exercise. Busy sangat lah. Segala jenis busy tu, you lah terpaling busy dalam dunia ni. Okay, so dah tulis kan. Saya nak tengok ada yang A, D, kecuali A. Sama lah macam saya. Saya makan saya sempat. Makan tu always sempat lah insyaAllah. Tapi yang lain tu bercinta agak lah kan. Okay. So dah A, B, C, D. InsyaAllah amazing lah. Saya suka lah crowd saya hari ni. Semuanya sangat luar biasa. Okay, next. C, tapi makan sempat je kan. Yang lain semua tak sempat, tapi makan sempat. Alright, so saya akan share. You boleh screenshot dan share dalam grup masing-masing kan. Okay, pertama, saya akan share 4 skill utama yang you have to improve and master. Okay, pertama, skill jaga timing makan. Kenapa skill jaga timing makan sangat penting? Sebab, yang good news dalam program online coaching macam you all dalam ni, semua makan banyak kali, 5-6 kali sehari lah kalau bukan puasa kan. Berdasarkan keperluan badan masing-masing dan tak sempat nak lapar. Asyik suruh makan je. Siapa kat sini coach dia asyik suruh makan? Makan sekarang dah snacking, lepas snacking nak kena lunch. Weh, betul ke ni boleh turun berat badan? Rasa macam nervous pula. Coach aku scam ke? Kan? So makan banyak kali mengikut skala kecil lah. Kita ada guideline yang mana kita belajar dalam group coaching yang lebih detail. Kalau macam contoh you busy, you tak tahu macam kadang-kadang tak sempat. To be honest, waktu saya bekerja, kita dah breakfast. Tiba-tiba Nono dah lunch. Siapa kat sini Nono dah lunch? Nono tak tiba-tiba dah habis dah termiss snacking time. Kan? Saya nampak Kak Fira. So macam mana nak buat ni ialah salah satunya ialah you all boleh buka clock masing-masing, set alarm. Set alarm, jom breakfast, nak cantik letup sebajet snacking, siapa skip snacking gemuk, macam itulah kan. Buatlah ikut you punya level masing-masing, daripada pagi sampailah malam, right? So kat sini no excuse lah. No excuse maksudnya kalau kita selalu terlupa, kita minta lah orang ingatkan. Kalau kita tak ada orang untuk ingatkan, kita suruh alarm ingatkan macam tu. Pernah coach bebel sebab tak nak makan. Ya, betul. Ada yang coach saya dah kenyang, saya tak nak. No, you kena makan. Nak kurus, makan. Okay, kena cukup makan. Clear? Nombor 2, skill makan dengan portion yang betul. Okay, portion yang betul ni sangat best. Kita tak perlu nak timbang-timbang berapa gram. Kita guna tangan je. Jom follow saya. Okay, kalau untuk karbo, you just
guna ni segenggam tangan masing-masing. Guna tangan masing-masing. Janganlah guna tangan member sebelah kan. Tangan member sebelah besar, nasi banyak sikit lah. So guna tangan sendiri. Guna tangan sendiri. This is your portion for carbo. Okay. Lepas tu tak boleh lah, tangan aku kecil lah. Nak makan protein sikit sangat. Pinjam member tangan sebelah, dia pukul kan. So tak boleh. So kita ambil portion yang betul. Ini untuk protein, yang tu untuk carbs. Kalau untuk sayur, you boleh ambil sepadah tangan macam baca doa. So yes, ni plating one of my team, Coach Zu kan. So nampak tak, sangat simple. Boleh makan macam ni sedap-sedap, boleh makan nasi, biar betul boleh turun berat badan kan. So this is the portion yang mana you boleh follow guideline ni, sangat mudah untuk you bermula. Kadang-kadang kita tak tahu, mungkin you keluar, siapa kat sini selalu bekerja tak masak pun? Saya lah tu. Siapa geng saya? Saya tak masak, tak sempat. Nak tidur pun tak sempat, nak aku masak kan. Memang tak sempat lah. So apa yang saya buat, okay, pertama you boleh prepare awal lah. You boleh masak on weekend, you boleh buat prep meal. Itu one of the way yang you boleh buat. Yang kedua, you boleh makan kat luar, tak ada masalah. Tapi yang penting you jaga portion yang betul. Maksudnya kalau kita nak pergi kedai, kita nak order grab food, so inilah portion yang you boleh guna. You boleh as your guideline. Kalau nak beli nasi kat kedai nasi campur, ambil segenggam. Bukannya satu tadah ni segenggam. Sama je konsep dia. Busy kan, kita nak makan kat luar, boleh nak turun berat. Tapi kita jaga portion. Kalau ikan setapak tangan. Ayam setapak tangan. Nak makan pasta, boleh segenggam. Nak makan apa, sayur, boleh, tak apa. Setadah tangan. Okay, clear tak? Kalau clear, tulis clear. Next ialah skill memilih kalori yang berkualiti. Yang mana kita fokus kepada cara masakan yang solehah lah, yang sihat. So maksudnya, saya akan cerita pengalaman saya lah kan. Saya kan tak masak. So saya akan order grab food. Saya tengoklah dalam banyak list tu, yang mana paling healthy, yang mana yang lulus dari segi portion, lulus dari segi cara masakan. Ataupun kalau you walk in kedai, you nak makan nasi campur, you makan nasi kan, beli nasi lah segenggam. Lepas tu dalam banyak-banyak lauk tu, kita buat pemilihan yang betul. That's why penting kena ada ilmu yang betul. Kat mana nak dapat? Ini yang coaching dapat dalam online coaching. Kan you belajar macam mana, tips-tips coach ajar macam mana kalau nak makan dekat luar, pemilihan makanan yang betul. Instead of ayam goreng dengan kari ayam, you pilih yang mana? Cuba tulis kat chat. Kari ayam, ayam goreng, you pilih yang mana? Antara dua ni. So kalau you ada coach yang guide, you ada ilmu yang betul, so you akan pilih kari ayam. Pandai. Wah, amazing lah. Ni ramainya amazing lah semua. Yes, kari ayam. Mesti kata betul ke makan kari boleh kurus? That's why penting you akan ada ilmu yang betul. So kari ayam. Tapi ingat, kita kurangkan dia punya kuah tu. Kita ambil ayam dia jelas. Sebab apa? Ayam goreng, you bergoreng, dah ada extra kalori, deep fried. Tapi kalau kari ayam, biasanya ayam tu dimasukkan terus, dia masak sekali dengan kari dia tu kan. So dia akan less dia punya kalori tu. Fat dia pun kurang. Cara masakan dia lebih salihah lah tu. Cara masakan yang macam rebus ke atau apa panggil. Macam tu lah kan. So you ambil kari ayam tapi kuah just cukup syarat untuk tak ada bagi kering sangat lah, bukanlah banjir. Elak kuah banjir. So nampak tak, bila you ada ilmu yang betul, you akan buat pemilihan yang betul. So tak ada masalah. Kalau you busy, tak sempat masak, you boleh je order kat kedai, you boleh je order grab food. Okay? Clear ke clear? Amazing. Saya suka lah semua orang. Jangan makan kuah tu macam nasi kandar. Betul. So pilih cara masakan soleha. Dan saya juga selalu buat macam ni. Kalau you macam bekerja kan, mesti kadang-kadang ada yang ada kafe, ataupun ada, kalau kat kilang biasa orang ada kafe. Macam office saya pun ada kafe. So you boleh beli lauk kat situ. Untuk you kurangkan lagi, untuk you lebih healthy, you masaklah nasi perang buat dari rumah. Saya pernah buat macam tu. So saya prepare siap-siap nasi saya. So saya bawa nasi perang. Instead of saya beli nasi putih kat situ, saya masak makan nasi perang. Boleh, tak ada masalah. Cuma effort sikit lah. Alright. So next ialah skill minum air kosong secukupnya. So berapa liter you all minum biasanya? Boleh tak tulis kat chat? You all dah pandai minum berapa liter air sehari? Adakah less than 1 liter, 2 liter ataupun lebih 3 liter? Kat sini, benda ni skill yang saya develop dari dah 10 tahun lepas. Dulu saya tak reti minum air kosong. Tapi saya decide untuk belajar minum air secukupnya. Dia bukanlah minum air banyak, tapi kita minum air secukupnya. Senang kata, okay, biasa kan kita dengar target 8 gelas sehari, ataupun 1 kilo berat badan kita bersamaan 25 kilo berat badan kita bersamaan 1 liter air.
Kan? So kalau you berat 50 kilo, you minumlah 2 liter. Itu keperluan badan you yang diperlukan. Kenapa? Otak kita perlukan air. Badan kita ni 70% made up of water. So otak kita perlu air. Kita nak bekerja, kalau kita tak cukup air, kita tak cukup oksigen, macam mana kita nak functioning well? Kan? So kalau kita nak bergerak, kita nak berjalan. So tangan-tangan kita ni, organ-organ kita ni, jantung kita memerlukan oksigen and memerlukan air untuk dia functioning well. So kalau you berat 50 kilo, 2 liter tu hanyalah cukup syarat untuk badan you berfungsi dengan elok. So that's why biasanya saya akan saya akan share dengan coach-coach saya, minumlah 3 liter, belajar minum 3 liter. Bayangkan kesian badan kita tak dapat air. Kalau you minum 1 less than 1 liter, kesian kat badan. Macam bulan puasa sekarang ni, you boleh try guideline cadangan minum air ketika puasa ni. Maknanya boleh minum 1 gelas before tidur, 1 gelas waktu sahur, lepas azan maghrib. Macam saya akan bawa botol, contoh macam ni. Botol kan, botol air. So botol tak ada straw lah pula botol ni. Tapi ada straw. So bila ada straw, senang. Bila ada straw, you akan senang je nak minum air. Sedut je. Kalau you tengok tadi kan gambar yang saya share awal-awal tadi tu, berapa botol air saya bawa. Kan, sebab apa? Itulah saya punya handbag lah yang saya tak boleh tinggal. Sebab itulah kita nak create habit baru. Nak minum air kosong secukupnya. Okay? Alright, so next saya nak jemput panelis. Sebelum saya jemput panelis saya ni, saya yakin dan pasti you all semua baru timbangan pertama, betul? Semalam hari ni ke kan, dah timbangan pertama coach-coach dalam group coaching. Boleh tak you all share berapa kilo you all turun seminggu ni, dan bagi senior coaching mungkin boleh share dah total loss berapa. Nak tengok dekat chat you all dah turun berapa kilo, apa yang you all rasa perubahan yang baik sepanjang you join program. Jom share dekat chat. Dan saya percaya dalam grup saya ramai yang seminggu turun 3 kilo, ada yang turun 1 kilo, ada yang turun 2 kilo. Masya Allah, memang sangat-sangat luar biasa. Wow, tahniah, Fazrina dah turun 3.6 kilo. Semalam timbang turun lagi 1.1 kilo. Masya Allah. Wah, laju nampak. So you all boleh baca dekat chat. Maksudnya, kenapa boleh turun berat badan? Okay, ingat tadi mindset betul, circle yang betul, ada ilmu yang betul, ada coach yang guide. Okay, dah turun 3.2 kilo. Masya Allah. Ustaz Salah kita dah turun 2.4 dalam masa 1 week. Masya Allah. So boleh baca dekat chat. Now saya nak jemput panelis kita hari ni. Beliau pun seorang yang sangat busy. Doktor. Siapa kat sini doktor, mungkin boleh relate lah dengan dia punya background kan. Ni adalah coach saya yang join program bulan 1. Sangat busy. Tapi now Alhamdulillah total loss dah 8 kilo. 8 kilo gang. Semalam timbang. Okay, saya nak jemput Hani. Boleh tak spotlight Hani? Pinkan Hani sekali. Nampak ke Hani? Alright, okay. Hai Hani. Okay Hani. Hai, Assalamualaikum. Hai. Boleh share your background and share your background lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke semua orang? Clear ke? Okay lah, okay. Terima kasih Coach Aina. Assalamualaikum semua. Salam 11 Ramadan. Okey, saya nak perkenalkan diri. Nama saya Hani Farhana. Saya berumur 29 tahun. Seorang doktor lah, pegawai perubatan. Sekarang ini saya bertugas di CAC, iaitu COVID Assessment Center, Pusat Penilaian COVID, whereby di tempat kerja memerlukan saya untuk memakai PPE. Kan PPE tu yang plastik, semua plastik tu lah. Memang panas, memang tak selesa. Itulah seharian kena pakai macam tu. So memang busy, no time to eat, no time to drink. Kalau you drink nak pergi terkencing, susah, memang susah lah. Itulah cabaran-cabaran dia. Tapi Alhamdulillah, and then masa saya join program ni juga, saya join masa bulan pertama saya, masa tu bulan Januari 2022, Januari tahun ni, New Year, New Me kan. So masa tu saya join program, memang kes tengah mencanak naik, memang very busy. Tapi masa tu saya decide, and Alhamdulillah after 4 months ni, dan bulan keempat April, berjaya turun 8 kilogram dan 17 cm each loss. Baju semua dah longgar, Alhamdulillah. Wow, Masya Allah, amazing share. Okay, Hani cuba share apa cabaran. Tadi kan Hani dah share sikit kan, cabaran pakai PPE semua kan. Dan apa yang buat you decide nak turun berat ni, dan apa cabaran lah selama ni, dan how you overcome? Well, cabaran actually macam why kan, kenapa. So actually memang kita dah tahu dah, kita as a doktor, kita lagi tahu tau, you know, like
hari-hari timbang, nasi naik je berat kan, tak turun-turun. Kenapa pelik kenapa tak turun-turun. And then kita tengok kita lagi like, as of yang currently like, kita kerja CAC kat COVID ni kan, kalau COVID orang tu dia obese kan, kita dah masuk ward, macam kesiannya tengok orang ni obese kan, aku nak nasihatkan dia untuk kurus, nak to lose weight, tapi aku sendiri overweight, macam mana tu kan. So how do we walk the talk tu, macam as me as a doctor, and then me as myself sendiri, like dah penat, tak ada masa, busy semua tu kan, and then selalu skip meals. And then bila kita skip meals ni kan, kita rasa macam I have the privilege, saya boleh extra makan. So breakfast tak sempat makan, lunch tak sempat makan kan, busy kan. So dinner aku makan lebih lah. So we tend to overeat. Itulah cabaran-cabaran dia. Okay, so just nak ni, apa nasihat Dr. Hani kita ni to all coaches dalam ni, ataupun mungkin ada yang belum lagi mula program kan, yang macam macam best je, serius lah kalau busy tak sempat masak pun boleh turun berat badan ni. Cuba Hani, apa nasihat Hani kepada mereka untuk bermula ni? Alright, so rasanya semua orang ada je kesedaran pun ada, kita sedar kita perlu kurus kan. Macam saya lah, okay, timbang makin naik, baju nak pakai pergi wedding kan, sama macam Aina lah pergi wedding, baju semua ketat, sudah sampai terlambat pergi wedding sebab kita try tukar 4 baju kurung tak muat. Kita ada je kesedaran tu, but we don't know how, we don't know how, and then kita yelah cabaran, and we just sometimes we give excuses lah, tu yang kita tak nak lah. But the thing is, at one point saya ada macam I give up, like that's it, saya decide, number one is to decide that you want to change, nak berubah. And just give yourself a chance. Bagi peluang kat diri sendiri untuk berubah. Yang penting is that you have to have ilmu lah. Ilmu. Saya sebagai seorang doktor kan, kita memanglah kita tak nak orang sakit. Obesity is a disease. Kita tahu. Kita belajar. Tapi kita belajar ilmu tu tak cukup. Especially ilmu pasal nutrisi, pemakanan yang betul tu mungkin tak cukup. Kita memang boleh Google semua ni. Tapi nak apply kan pemakanan yang betul tu macam mana. And then kita perlukan bimbingan lah. Bimbingan macam coach Aina. Right? Kita ada coach, ada masalah, ada concern, kita discuss. Macam, aku pakai PPE sepanjang hari, mana ada masa nak minum, tak sempat snacking kan. Pukul 10 nak snacking, aku pakai PPE, macam mana nak buka pula kan, bahaya. So macam house, kita discuss dengan coach. Kita tak ada yang nak Google kan, macam Google, kenapa saya makan oat hari-hari tapi tak kurus? Google tak boleh jawab benda tu kan. So kita ni coach, a real person that can help us kan. And then yang paling penting lastly is bila saya join this coaching is that they have that support, sokongan daripada orang semua kan. Sebab kita semua on the same boat. Kita semua ada misi dan visi yang sama. Kita semua nak kurus, kita semua nak sihat. So it will create that positive environment tau. Macam sama-sama berusaha. Macam kita rasa inspired. Orang ni boleh turun lebih daripada kita lah. Dia boleh, aku pun boleh. Things like that. So just give yourself a chance and believe. Percaya yang kita pun boleh. Itu nasihat saya. Terima kasih. Amazing. Thank you so much Hani. Thank you so much Dr. Hani kita kan. Masya Allah. Amazing transformation. Memang saya boleh kata walaupun beliau seorang doktor, saya bukan doktor, saya tak ada kepakaran dalam bidang perubatan, tapi Hani willing to empty her cup untuk belajar and untuk cuba benda baru. Tapi mungkin kalau mungkin ada dalam ni, boleh je decide untuk okey lah, aku tak nak lah dengar. Dia bukannya, dia tak belajar sains pun, dia belajar account. Contohlah kan. Boleh macam tu, tapi what makes her different ialah dia decide untuk bagi peluang dekat diri, untuk empty the cup, untuk belajar benda baru, untuk masuk benda baru and apply. Itu yang sangat penting lah. Dekat sini bagi mereka koci-koci lama ataupun senior koci kan, rasa macam dah ke laut Cina Selatan tu, don't worry, your coach always welcome you back. Kan, always welcome you back. Yang belum ada coach boleh contact orang yang menjemput anda pada hari ini. Okay, so thank you so much Hani. Alright, amazing kan, amazing sharing Dr. Hani kita. Kalau amazing tu amazing. Okay, so next, kalau next saya nak share next slide saya. Alright, so dah nak hujung kan. Conclusion dia ialah kita kena ingatlah kita punya konsep IBS. IBS ni apa? Ilmu, bimbingan dan support. So ilmu yang betul, maknanya you kena ada ilmu pemakanan yang betul.
Ilmu banyak kat luar. Banyak, seriously saya cakap. Memang banyak. Tapi ilmu tanpa amal tak jadi apa-apalah. Kan? Ilmu je tak apply, tak jadi apa-apa. Sama juga walaupun you dah dalam program online coaching, kalau you tak apply ilmu yang you dapat tu, itu je lah. Tak dapat lah, sayang lah kan. So ilmu kena amal. Barulah dapat dia punya results. Okay? Dan bimbingan, maksudnya kita ada coach yang guide, kita ada orang untuk kita rujuk. Kalau contohlah pakai PPE the whole day, macam mana ni aku nak snacking, tak boleh snacking, kau kena makan 5-6 kali sehari. It's okay, kita bagi solution. So that's why you need someone to guide you. So find a coach lah, maksudnya cari bimbingan. And then you need to have support. Group support sangat important lah. Sebab bila kita seorang-seorang biasanya ke mana? Ke laut. Seorang-seorang biasanya ke laut lah. Dia mungkin sebelum dia tenggelam dalam tu mungkin terapung sekejap. Kalau seorang-seorang lama memang ke laut lah, jatuh ke dasar lautan. So tapi don't worry, coach-coach anda kat sini always nak bagi pelampung dekat you untuk naik balik ke daratan lah macam tu. So boleh, tak ada masalah. So ilmu, bimbingan dan support ni sangat penting lah. So kata konsep IBS ni you boleh apply. Okay, dan seterusnya adalah konsep 80-20-100. Apa tu? 80-20-100 ni ialah konsep 80 ialah pemakanan, 20% exercise, 100% mindset. So tadi ingat tak saya tanya, siapa kat sini busy tak sempat nak exercise? Kan? So don't worry, saya sendiri personally saya turun berat badan, Hani pun turun berat badan, dah turun 8 kilo tanpa senaman. Bukan nak kata exercise tak bagus, no. So you need to know the right concept first. Maksudnya 80% memang pemakanan. Kalau you jaga makan 80%, insyaAllah memang akan dapat results. Tapi kalau you just buat exercise which is contribute only 20% sahaja, jadi apa? Macam saya dulu lah, saya kan kuat bersukan, saya try bersukan, asal aku tak suruh berat ni? Sebab apa? Makan sama. Sebab apa? Dia contribute 20% je dekat penurunan berat badan kita untuk sihat ni lah. So that's why, tapi kalau kita combine 80% pemakanan, kita add on exercise 20%, which is 20% ni memang bagus kan, memang untuk kesihatan jantung kita, untuk kita punya stamina, untuk kita punya well-being lah. Kan, kita pun bila kita exercise kita akan lebih happy, kita rembaskan hormon-hormon happy kan. So 80% pemakanan, 20% exercise gabung meletup dengan 100% mindset, jadi apa? Jadi wow, jadi wow results kan, insyaAllah. So that's why the combination of 80-20-100 ni sangat penting. Dan you have to decide to start now. Jangan tunggu perfect time. Tulis, jangan tunggu perfect time. Bila nak mula? Sekarang. Bila nak mula? Sekarang. Sekarang ni tengah puasa, it's okay, bermula sekarang, apply apa yang anda dapat hari ni, nak berbuka nanti macam mana, cari makan dengan portion yang betul, and then minum air secukupnya, dah boleh apply slowly. Sebab apa? Kita bukannya nak strive for perfection, but then we strive for progression. Every day we progress, every day we progress. Kita tak tunggu perfect time. Okay, so jangan kata tunggulah aku tak busy. Sampai bila kau tak busy? Memang masing-masing semua orang ada komitmen. Okay, semua orang ada komitmen. It's just the matter how you manage your time. Kan, busy macam mana pun, insyaAllah kalau kita boleh manage our time, kita prioritize yang mana, insyaAllah memang boleh jadi. Okay, so start now. There is no perfect time. We improve daily at least 1% better than yesterday. Okay, then lastly, always remember, yes, buat tanpa tapi, betul. Buat tanpa tapi, apa yang panjang-panjang tu? Yalah. Ya betul, ilmu tanpa amal ibarat pohon yang tak berbuah. Betul tu, Mai. Okay, always remember, there is a beauty in the struggle. Nak cantik, nak sihat, memang need struggle lah, tapi there's a beauty. Okay, at least we improve 1% better than yesterday. Saya suka sangat ayat ni. Saya memang selalu cakap dekat coaching-coaching saya. Saya selalu cakap dalam group coaching saya. Memang kita tak tunggu perfect time. Kita just improve 1% better than yesterday. Kita jangan compare diri kita dengan orang lain. Jangan compare diri anda dengan saya. Jangan compare diri anda dengan Dr. Hani. Compare diri kita hari ni dengan diri kita semalam. Boleh? Boleh ke boleh? Compare. Semalam aku minum, Allah aku minum 1 liter. Yes, congrats. So you kena congrats your small win. Tahniah Aina Nadirah dah berjaya minum 1 liter semalam. Okay, hari ni aku nak minum 1.5 liter. Nampak? So you progress every single day. So tak perlu tunggu perfect time. We progressing. Okay? And we are in this together. So sangat best. Best ke best bila kita ada dalam circle yang positif, yang always remind each other, yang share ilmu-ilmu ni yang kita boleh apply. So next OBC, make sure you ajak lagi ramai orang, lagi ramai kawan-kawan untuk join
this session kan, sebab apa banyak sangat ilmu yang you akan belajar. So saya nak buka, boleh saya buka? Okay, kita ada few minutes more, dalam 5 minit. Ada tak nak tanya apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan kat saya ke, kat Ani ke kan? Kalau tak ada, kita nak end our session. So insyaAllah saya percaya dalam ni, semua yang join dalam ni semuanya orang yang nak berubah, orang yang nak perubahan yang baik dekat diri dia. Tak ada orang tak nak berubah, cumanya apa nak cakap tadi cumanya awareness tu tak semua orang ada. Awareness tu tak semua orang ada, tapi anda adalah orang yang terpilih untuk Allah jentikkan ada awareness untuk berubah jadi lebih baik, berubah untuk jadi lebih sihat, untuk inilah progress at least 1% better than yesterday. So jangan tunggu masa, just buat sekarang. There's no perfect time. Okay, so itu sahaja daripada saya, insyaAllah. Coach, macam mana tackle doktor untuk join program? Dr. Hani ni saya just nak share, baru ni bulan ni dia dah ada 6 gang dia kot. Berapa orang 6 gang dia, gang sihat Hani ni sama-sama nak sihat. So bila kita sihat, kita dulu sihat, kita pun boleh sama-sama, kawan-kawan kita pun, that's why circle-circle kita pun nak sihat sama. Tak ada orang dalam dunia ni tak nak sihat. Semua orang nak sihat, cumanya semua orang tak tahu macam mana je. So kita sebagai dalam ni yang dah start untuk healthy active lifestyle, boleh ajak especially our loved one, family members, untuk kawan-kawan kan, yang untuk lah jadi lebih baik. Hanya ada nak tambah apa-apa ni? Saya tambah sebagai seorang doktor jugalah. Kita actually skeptical, biasalah. Tapi kita macam skeptical, betul ke, boleh ke join kan? We already skeptical and analytical tau as a doctor. Dan kita rasa fikir betul ke, boleh ke. Tapi actually macam Ayah cakap lah, tak ada orang tak nak sihat. And as a doctor, kami ni actually have a bigger why. Because that is our job. Kita punya occupation. Jadi actually kita ni as a doctor, kita nak bagi orang sihat. Tapi kita tak tahu macam nak sihat. That's why we need all the coaching or the coach ni untuk help kami supaya kami boleh help orang lain. Macam tu. Itu juga saya nak tambah. Terima kasih. Okay, thank you Hani. Thank you Dr. Hani. Amazing. Okay, ada kat sini yang tanya, biasanya berapa kilo turun seminggu? Bergantung kepada berat masing-masing. Setiap individu berbeza lah. Kita kena depends on masing-masing punya badan, sebab kita naik berat badan ni, badan kita membesar tak sama. Maksudnya kita growing kan, kita membesar dalam environment yang berbeza. Mungkin ada orang membesar dalam keadaan kesibukan kota gitu. Ada orang yang memang membesar dekat dalam kampung yang memang aktif. So it's different. Berbeza. Kita punya cara kita membesar ni berbeza. So sama juga. So that's why kita tak boleh compare diri kita dengan orang lain turun berapa kilo. Tapi roughly lah average, biasanya seminggu boleh je turun 100 gram hingga 1 kilo is possible for you. And ada je orang yang turun 4 kilo seminggu. Itu ada dah reason dia. So boleh tanya orang yang menjemput anda, yang bagi link ni kepada anda, boleh consult dengan dia dengan lebih details. Okay. Dan lastly sebelum kita end session kita ni, saya just nak share, saya nak ingatkan lah, kita tak boleh expect apa yang kita buat hari ni, apa yang kita mulakan hari ni, kita terus dapat result. Contohlah sekarang ni kita berlebihan 30 kilo. Contoh kita berlebihan 30 kilo, kita tak boleh expect kita akan turun berat 30 kilo bulan tu. Tak logik, okay? Tak logik. So kita kena manage expectation kita, yang mana kita naik berat badan selama ni 30 kilo tu sebab apa? Sebab kita tak ada ilmu yang betul. Sebab apa? Lifestyle kita, pemakanan kita dulu, is a compounding effect, yang mana kita makan secara tak sihat, habit-habit lama yang tak sihat tu kita amalkan every single day. Macam saya naik 11 kilo setahun tu sebab saya tak aware, saya makan 24 jam, tak bergerak. So that's why tiba-tiba compounding effect tu, dah tiba-tiba dah lebih 30 kilo. So it takes time. Untuk you turun balik pun perlukan masa. So there's no instant results. Yang penting ialah you decide untuk ubah habit lama yang tak sihat kepada habit yang lebih sihat. Slowly ubah habit lama, uninstall habit lama, tulis uninstall habit lama tak sihat, install habit baru yang lebih sihat, dan consistent. Perlu consistent this habit at least bagi masa dekat diri 90 days yang pertama, consistent without fail, dan barulah dia akan lekat jadi permanent lifestyle. Maknanya dia akan jadi lifestyle kita.
Contoh kita nak minum air, selama ni tak pandai minum 3 liter. Bila kita dah consistent every single day for the past 3 months, percayalah cakap saya, you tak biasa dah kalau tak minum 3 liter. So dia akan jadi permanent lifestyle. Okay, so that's why penting untuk you consistent dan teruskan habit baru. Maksudnya buang habit lama tak sihat, habit lama yang lebih sihat, install. Okay, dan kita tak boleh expect lah results yang instant ni. Dan apa lagi dia cukup daripada saya. So insyaAllah saya percaya dalam ni semua nak sama-sama nak strive for better person. Dan insyaAllah bulan Ramadan ni sebulan yang sangat mulia, yang mana doa banyak-banyak, minta petunjuk kan, kuatkan hati, kentalkan hati untuk terus semangat untuk go day by day. Kita improve better at least 1%. Okay, dari semalam. Okay, itu sahaja daripada saya. So insyaAllah bolehlah kita berkawan di social media. Bolehlah add saya kat Nadira Rockman dan Hani. Apa Hani Fana punya? Hani boleh tulis kat chat. Hani punya IG. Dan apa-apa boleh je lah nak reach out ke apa. So itu saja. Saya pass mic saya kepada nak pass mic ke kepada Coach Nora kita? Ke saya end? Okay, saya pass kepada Coach Nora. Thank you so much. Thank you Coach Aina. Thank you juga panel kita, Coach Hani. Wah, Dr. Hani. Dr. Hani kat mana tu Alright, thank you everyone. So follow Coach Aina, Nadira Rockman dan Hani Farhana, Hani Hamdi kan? Okay, alias Hani Hamdi. Okay, saya dah follow. Alright, see you guys everyone. Apply, uninstall dan uninstall bad habit dan install habit baru. Okay, so kita jumpa pada hari Jumaat 9.30. Jemput lagi kawan-kawan lain. Alright, kita sama-sama nak sihat. Okay, alright, Assalamualaikum. You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. You've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, come on. Believe you can move the highest mountains, cross the great. Okay guys, jumpa hari Jumaat. Assalamualaikum.